Kita ucapkan terima kasih kepada Mr. Dustin kerana bagi maklumat yang benar berkenaan dengan COVID-19 di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Syazizah Mak Rajak. Aku Syazizah Mak Rajak. Jadi untuk video kali ni, aku nak buat satu lagi reaksi. Bukan satu lagi sebab kita dah lama sangat tak buat reaksi. Jadi aku nak buat satu video reaksi ni yang dah lama sangat aku rasa aku nak buat. Dan aku nak buat untuk satu video yang aku rasa korang semua dah viralkan lah. Dan Mamat ni baru saja mencecah 100,000 subscriber. Korang nak tahu siapa dia? Okay, channel dia bernama Other Side of the Truth. Okay, aku try Google Mamat ni tapi aku tak Google habis. Aku tak tahu siapa nama Mamat ni. Mak Saleh ni daripada Amerika lah. Jadi kebanyakan video dia semuanya adalah berkenaan dengan COVID-19. Dan video yang terbanyak sekali view adalah video yang memaparkan berkenaan dengan macam mana Malaysia menangani COVID-19. Jadi korang yang support dia, dan sekarang ni dia dah mencapai 100,000 subscriber baru saja. Tadi aku tengok baru 99,000. Bila aku refresh dia dah jadi 100,000 subscriber. Dan dia tahniah, dia dah dapat silver plate. So untuk video yang aku nak buat reaksi adalah video yang paling popular dalam channel dia, iaitu yang paling banyak view. Sekarang ni dah 800,000 view dia, iaitu apa lagi, How Malaysia Did the Impossible COVID-19. Video yang viral lah orang kata. So untuk tidak membuangkan masa lagi, jom kita tengok balik video ni. Aku dah tengok video ni tapi aku tak tengok video ni daripada channel dia. Aku dapat pun daripada yang korang viralkan lah, daripada WhatsApp, daripada Facebook, yang orang share lah. Dan aku nak tengok sendiri. Aku nak buat lagi satu lagi, sekali lagi. Aku tak buat, tak pernah buat reaksi lagi. So kita buat reaksi live kali ni. Jom kita tengok video ni. Bismillahirrahmanirrahim. Imagine your country is going through a huge political crisis. You have a new leader and several states have new governments. To add to this, not only is your country facing political crisis, but also economical, health, and defense. And then, the worst thing that could ever happen happens. The coronavirus hits Malaysia. Malaysia was in some serious trouble. But don't you ever underestimate the power of Malaysians. Dia buat kita rasa bangga. Tapi kita tengok lagi, tengok dan tengok lagi. Nearly 4 million homes received up to 1,600
those that were most vulnerable, homeless and foreign workers. They were put in public halls and provided a tent. Number four, Malaysians returning home. Malaysians returning home from overseas were provided a free hotel, free food, and COVID-19 testing during their two-week quarantine. Number three, respect for frontline workers. I've never seen so much respect and love for frontline workers. It was so beautiful to see all the support Malaysians gave to the frontline workers. Number two, fixing the PPE shortage for frontline workers. At the beginning of the crisis, there wasn't enough PPE for all the frontline workers, and so Malaysians took it onto themselves. For example, a fashion designer realized she had a skill set that could be very valuable, and so she took the initiative to organize an entire team to make PPE. Prisoners made PPE, college students made PPE, even a Malaysian born with no arms didn't let that stop her from making PPE. Number one, most important, is teamwork. It didn't matter if you're a celebrity or an average person. It didn't matter your social status. It didn't matter your gender, your religion, your ethnicity. All Malaysians came together for the better of Malaysia. And that's how Malaysia was able to do the impossible, to go from a country that had three times more cases than any other country in Southeast Asia to now be one of the safest countries in the entire world. All the Malaysians that helped make this video possible. So many of you wrote to me, you sent me videos and pictures, and specifically Pacific Baku, who's a motorcycle rider, let me take lots of his footage, along with Q Productions, who took beautiful drone shots. And you can find links to their channels in the description. So thank you to all of you who helped make this video possible. Okay, itu dia guys. Nama dia Dustin eh. Dustin apa ni? Kat belakang ni ada nama dia. So, tak silap aku untuk video ni, dia dah ada beberapa version dengan video ni. Tapi video ni aku rasa video yang dah di-compile semula sebab dia dapat footage-footage daripada daripada orang, daripada warga-warga Malaysia lah yang dah hantar footage pada dia, gambar yang dia boleh compile semula untuk beri gambaran semula lah pada kita kan dan pada dunia. Jadi okay, kalau tengok daripada channel dia ni, dia masih lagi buat video-video berkenaan dengan apa COVID-19 yang ada dekat Malaysia. Mungkin sebab itu, sebab daripada video ni orang ramai view, dia buat lagi konten-konten yang sama. Macam aku juga, bila aku buat reaksi berkenaan dengan video Ibit Liu, aku nampak orang suka tengok, jadi aku buat lagi lah. So macam Mr. Dustin ni buat. Jadi apapun, kita ucapkan terima kasih kepada Mr. Dustin kerana bagi maklumat yang benar berkenaan dengan COVID-19 di Malaysia. Dan aku harap ramai lagi yang faham tentang situasi di Malaysia hasil daripada video, tengok video Mr. Dustin ni. Jadi bagi pendapat aku, satu video yang bagus, kira bagi encouragement lah. Encouragement, bukan encouragement lah, macam bagi semangat lah pada kita kan. Sebagai rakyat Malaysia, kita rasa bangga. Dan sebab tu kita tengok video ni. Dan itu saja untuk reaksi video kali ni. Iaitu reaksi video Mr. Dustin ni. Ataupun channel dia, The Other Side of the Truth. Mungkin korang dah tahu. Okey, itu sahaja daripada aku, Syahizamat Rajab. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.